Salam dan selamat sejahtera. Sukan Nasional malam ini dimulakan dengan persiapan Piala AFC. Selangor dan lawannya dari Filipina, Ceres La Salle FC melaungkan keyakinan untuk mengutip tiga mata penuh dalam saingan di Stadium Majlis Perbandaran Selayang malam esok bagi mencerahkan peluang ke kelompok 16 terbaik. Pengendali pasukan Selangor Zainal Abidin Hassan menyifatkan perlawanan menentang Ceres akan menentukan nasib Red Giants dalam saingan Piala AFC. Tiga mata ini, jika kita kehilangan, kita juga akan kesusahan untuk perlawanan terakhir. Jadi, tiga mata yang amat-amat penting untuk kita melayakkan diri di pusingan seterusnya, iaitu ataupun game yang seterusnya, kita bertemu Tepenik. Keyakinan yang sama diluahkan pembantu jurulatih Ceres, Frank Moeskan. Ceres akan tampil bermati-matian bagi mengukuhkan cengkaman selaku peneraju kumpulan E. Pretty confident that we're going to get the 3 points. Players are, if you can see the faces of the players, you know, from what we don't expect for them, but the response they delivered and we're doing for the last games against Tampines, we're doing good. Dalam aksi pertama di Stadium Painat di Bacolod, Filipina, kedua pasukan terikat dua sama. Selangor kini di tangga ketiga, ketinggalan hanya satu mata di belakang Ceres. Berhadapan pasukan pendahulu kumpulan Ceres La Salle, pasukan Selangor harus tampil memberi prestasi terbaik untuk mengutip tiga mata penuh. Justru, sorakan dan sokongan daripada pemain ke-12 diharap dapat memberikan semangat kepada pemain Selangor untuk memberikan aksi terbaik. Laporan Fazil Kamaluddin, Sukan RTM.